Go. Oh, pam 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 pam. Cos. Nah, maksimal terus gitu. Oh. Cap cap cap. Jemput, enggak apa-apa. Yo. Pol. Cus. Oke, atur napas dulu. Nah, sampai sini boleh jemput. Go. Mantap. Nah, maksimal gitu boleh. Yo, top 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 top. Go. Go. Siap, jemput. Sekian. Go. Baliknya ya. Tuh, coba tiga baliknya. Siap, siap, atur nafas. Go. Go. Tuh, lap, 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 lap. Bagus. Baliknya. Tap. Oh. Ayo maksimal, Tian. Baliknya. Go. Go. Cap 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 cap. Go. Cap cap. Go. Yo, Paul, lihat. Terakhir. Go. Cap. Go, terakhir. Terakhir, ini. Yo, dah, terakhir maksimal. Dress. Go. Oh, atasnya kon ya.